Hello sir, Yeah bro, what do you do for a living? I have a garage, you wanna see? Ya, jom. Ni tempat welding bay saya. Ni kita buat custom body kit semua lah. Ni I suka macam teratur lah, kalau kotor sikit I tak suka lah. Yang ni tempat kita buka barang, pasang barang semua. Ni semua kita customer. Ini tempat demand, plaster, cat, semua kita buat dekat sini lah. Diorang ada experience almost 15 years lah. So ni tempat cat kita pakai oven. Ini kita buka body, pasang and then plaster, stand down, cat dekat dalam lah. Kita pakai oven lah. After spray kita polish wax dekat sini. Ini tempat cuci. Tempat cuci kita parking dekat dalam and then kita deliver kepada customer lah. Okay bro, ini private collection saya. For my collection here lah. Ini tempat saya brainstorm my idea untuk customers lah. Okay bro, ini one of the car yang kita dah siap. Ni daripada Penang lah. Customer ni sanggup dia bayar towing daripada Penang, dia hantar ke sini. Kita dah siap semua ni. So kita tunggu customer tu cakap okay nak deliver, kita deliver. Dia dah bayar dah semua dah siap dah. So ini hasil kerja kita lah, you boleh tengok. Yang ni Mini Cooper Mini GT 1275 lah. Customer dia nak buat soundproofing, chrome and then bodywork, bare metal, strip semua lah. Kita strip semua. This one belas ribu lah. Belas ribu sebab ni hasil tangan. I buat restoration car ni selama 8 tahun. Tapi yang ni mula-mula asal sebagai hobi lah. Sebab I suka kereta. I buka kedai kecil. Lama-lama dia jadi Kerjaya lah. I ada job-job lain lah. I buat event, warehousing, industrial supply. So I tengok you macam style lah. You ada buat kerja lain, model ke, berlakon ke? Model tak ada tapi I pernah berlakon lah. Filem ada, series ada. Cerita apa tu? Cerita Tamil lah bro. So I datang daripada keluarga yang tak mampu nak beli kereta lah. Sambil bersekolah I dah start kerja dah. Tapi daripada kecil I memang nak something related to do with car lah. Next plan I nak buat branch lah. Sebab banyak I punya customer datang daripada Singapore, daripada Penang, daripada Melaka, daripada JB. Diorang selalu tanya kenapa tak nak buka dekat selatan satu lah. So I nak buat satu garage macam ni, serupa macam ni. Kita collector kan. So collector dia banyak kereta. Kadang dia tak ada tempat nak parking. So kita nak buat storage lah macam dekat Europe. Storage sambil repair restoration kereta lah. Apa pesanan you dekat lelaki kat luar sana? I punya mentality satu je. Biar kita kerja apa pun, janji kita bagi yang the best. So these things will bring you wherever you want to go. And discipline. Never give up. So you have to give 100% bro.